Baik, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Saya Suhaimi Muhammad bersiaran setengah jam dalam platform hari ini. Dan pastinya kami akan membawakan laporan berhubung langkah proaktif yang diumumkan Perdana Menteri semalam bagi meneruskan pertumbuhan, pembangunan dan sasaran defisit fiskal negara berikutan perubahan lanskap ekonomi global. Dan bagi memastikan pembangunan tidak tergendala, penstrukturan semula bajet 2015 itu mengekalkan perbelanjaan pembangunan berjumlah RM48.5 bilion seperti yang diperuntukkan dalam bajet 2015 sebelum ini. Ia bagi meneruskan projek bersifat ekonomi rakyat seperti projek perumahan rakyat, tempatan banjir, bekalan elektrik dan air. Dalam ucapannya semalam juga, Datuk Sri Najib Tun Razak amat berharap rakyat memahami persekitaran dan percaturan ekonomi dunia yang telah berubah sekaligus meninggalkan kesan kepada Malaysia sebagai antara negara yang mempunyai dagangan terbesar di dunia. Turut disentuh berhubung rasionalisasi perbelanjaan kerajaan yang antaranya menangguhkan program latihan hemat negara tahun 2015 di mana kurikulumnya akan dikaji semula. Mengkaji semula pemberian serta grant kepada Badan Berkanun Persekutuan, GLC dan Tabung Amanah Rakyat. Dan sebenarnya saudara, banyak lagi yang akan kami perincikan selepas ini termasuk penjelasan lebih lanjut daripada Timbalan Menteri Keuangan Dato' Ahmad Maslan. Semuanya seketika nanti dalam platform. Langkah proaktif perkembangan ekonomi semasa dan kedudukan keuangan negara tidak menjejaskan perancangan serta pembangunan kebajikan rakyat. Bagaimanapun bagi keseimbangan pembentukan ekonomi yang lebih kukuh, Ketua Setiausaha Pembendaraan Tan Sri Dr. Muhammad Irwan Serigar Abdullah menjelaskan tumpuan akan terarah kepada pengurangan perbelanjaan bukan kritikal kerajaan. Langkah proaktif itu diambil bagi merasionalisasi perbelanjaan dan penyesuaian yang lebih mampan. Tetapi kita harus intervensi supaya keadaan tidak menjadi teruk dan hmm. juga untuk memperkukuhkan kedudukan uh, kewangan kerajaan. Hmm. Kerana hasil daripada petroleum uh, menurun hmm. dan juga kita rata-rata yeah. uh, bila kita lihat hmm. 13.8 bilion telah Uh -huh. ...berkurangan dari segi hasil. Jadi kita harus cari bagaimana kita ingin... ...punca-punca hmm. uh, hasil yang lain untuk menampung... Uh -huh. ...supaya defisit uh, kerajaan terus mampan... ...dan pertumbuhan ekonomi terus uh, sustainable. Yeah. Uh -huh. Diperjelaskan lagi, projek infrastruktur pengangkutan awam... ...akan diteruskan memberi peluang pekerjaan dan pelaburan negara. Perbelanjaan pembangunan berjumlah 485 bilion... ringgit tetap tidak berubah dan akan dibelanjakan untuk kepentingan rakyat. Kerajaan juga bersedia melakukan penjimatan yang lebih ketat sekiranya harga minyak mentah dunia jatuh di bawah paras 40 dolar Amerika Setong. Tan Sri Dr. Irwan Serigar berkata pemantauan terperinci berkenaan harga komuniti itu dan ekonomi global sedang dilakukan bagi tempoh 3 hingga 4 bulan ini. Pemantauan itu dijalankan bagi memastikan ekonomi negara kekal mampan dan tidak menjejaskan pertumbuhan. US dollar. Jadi kita ambil satu langkah yang proaktif, kita andai kepada harga 55 US dollar yang yang agak apa ni baik dari segi fokus. Tetapi kalau harganya jatuh lagi, maka kerajaan akan buat langkah-langkah yang baru yang kita sedang memantau dari sekarang dah memantau. Jadi kalau harga jatuh lagi kita ada langkah-langkah yang lain yang kita akan umumkan. Malaysia meletakkan 55 dolar Amerika adalah munasabah dengan kedudukan ekonomi negara ketika ini. Tambah Tan Sri Dr. Irwan, pengurangan perbelanjaan mengurus banyak 5.5 bilion ringgit itu tidak akan menjejaskan penyampaian perkhidmatan kerajaan. Dan pelaksanaan cukai barang dan perkhidmatan GST pula disifatkan langkah awal memperkukuh asas keuangan negara. Jelas Tan Sri Dr. Irwan, pelaksanaan GST dijangka dapat meningkatkan kutipan kerajaan berikutan lebih 304,000 syarikat sudah mendaftar. Hasil itu termasuk melalui kepelbagaian aktiviti ekonomi negara yang dipacu sektor perkhidmatan dan pembuatan yang akan dapat menampung kesan perurunan pendapatan daripada hasil minyak. Ia berikutan sumbangan pendapatan daripada hasil minyak dijangka turun 5% tahun ini berbanding unjuran awal sebanyak 26%. Manakala sumbangan dividen Petronas kepada kerajaan tahun ini akan lebih rendah daripada sumbangan sebelumnya susulan kejatuhan harga minyak mentah Brent. Dalam berikutan penurunan harga minyak mentah dunia sehingga memberi impak kepada nilai ringgit juga ekonomi Malaysia, penstrukturan semula bajet 2015 diumum Dato' Sri Najib Tun Razak. Semalam dalam perutusan khas perkembangan ekonomi dan kedudukan keuangan negara, wartawan Alia Jasmine berkesempatan bertemu Timbalan Menteri Keuangan Dato' Ahmad Maslan yang akan memberikan perincian mengenai penstrukturan semula bajet 2015. Kita saksikan. Terima kasih suami di studio tiga. Baik, semalam Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak telah memberi perutusan khas berkenaan dengan penstrukturan semula bajet 2015 yang diyakini mampu memperkemaskan lagi ekonomi Malaysia. Dan ketika ini bersama saya merupakan timbalan Menteri Keuangan Datuk Ahmad Maslan yang akan memperjelaskan lagi berkenaan perutusan Perdana Menteri semalam. Terima kasih Datuk kerana sudi bersama kami pada hari ini. Terima kasih uh, RTM. Dan uh, semalam perutusan penting yang amat-amat Perdana Menteri uh, hasil daripada uh, kekurangan apa, apa ni perolehan daripada hasil petroleum dan juga uh, ke penyusutan nilai ringgit selain daripada bencana banjir yang melanda negara kita. Uh, apa perkara yang penting yang dimaklumkan oleh Perdana Menteri semalam negara kita bukan gawat dan bukan berada dalam krisis ekonomi hmm. 97, 98, 2009 kita cuma kekurangan 5.5 bilion ringgit yang perlu dikurangkan daripada belanja mengurus hmm. yang kita ada sumber sumber untuk kita kurangkan hmm. 48.5 bilion ringgit belanja pembangunan peruntukan pembangunan Uh, itu kita tidak potong walau satu sen. Uh, segalanya itu adalah kerana uh, penyesuaian adjustment satu langkah proaktif yang dibuat awal uh, 20 hari dalam tahun baru kita ni uh, supaya ia uh, boleh memastikan ekonomi kita terus uh, berada dalam keadaan yang mampan dan uh, ekonomi kita akan terus berdaya saing. Baiklah tu. Kalau dilihat pada pada menteri semalam ada menyebut bahawa uh, perbelanjaan kos mengurus akan dikurangkan sebanyak 5.5 bilion ringgit dan ketua keutamaan akan diberikan uh, terhadap keperluan perbelanjaan. Jadi keperluan perbelanjaan yang bagaimana digunakan dalam bajet? Itu? Pertama uh, 273.9 bilion uh, besar jumlahnya. 5.5 bilion yang dikurangkan ini cuma 2% daripada 273.9 bilion dia bukanlah angka yang besar dan 55 bilion itu boleh kita bahagikan merentas semua uh, kementerian 25 kementerian dia bukan uh, tertumpu kepada mana-mana kementerian uh, apa yang kita lakukan itu uh, hanya untuk belanja-belanja perlu misalnya ada aset yang kita boleh tangguhkan pembelian sama ada kereta sama ada apa ni ya perabot ya tak sama ada kerusi meja pejabat ya selagi kita boleh guna kita guna kita tidak perlu membeli iaitu sekumpulan majlis yang terlalu besar-besar sangat kita boleh kurangkan tapi majlis yang sederhana kecil dan sebagainya itu boleh diteruskan kalau pergi keluar negara itu tidak perlu berpuluh-puluh orang 2-3 orang uh, serombongan pun sudah memadai uh, misalnya itu adalah antara yang boleh dikurangkan uh, namun jangan risau 1.52 juta penjawat awam gajinya ada <gajinya> uh, diteruskan tidak ada sebarang pemotongan dari segi gaji dari segi pencin dan sebagainya itu tidak ada sebarang pemotongan ya? Okay. Adakah operasi kerajaan dikatakan terjejas dengan pengurangan perbelanjaan mengurus banyak 5.5 bilion ni Datuk? Tidak terjejas, tidak, tidak terjejas. akan terjejas. Kita cuma buat adjustment dan kita buat penjimatan. Penjimatan. Aa, penjimatan. Macam-macam boleh dijimatkan sebenarnya dan dia tidak akan menjejaskan kerana dia adalah peratusan yang kecil, cuma 2% daripada keseluruhan bajet. Dia bukan 12%, bukan 20% kalau 12% 20% terjejas lah tapi cuma 2% sahaja ya, tidak terjejas jumlah yang sedikit ya eh, Dato' ya jumlah yang sedikit okay. soalan seterusnya Syed Dato' ya dengan kejatuhan harga minyak ketika ini dikatakan mampu meningkatkan KDNK uh, dunia sebanyak 0.3% bagaimanakah keadaan ini boleh berlaku kalau nak dikaitkan dengan kejatuhan harga minyak dengan peningkatan KDNK dunia terutama sekali Malaysia sebagai salah sebuah pengeluar uh, minyak Malaysia pengeluar minyak uh, Malaysia memang negara pengeksport minyak yang uh, berkualiti tinggi hmm. tetapi pada ketika yang sama Malaysia juga pengimport minyak hmm. dan hasil petroleum apabila kita tolak uh, import dan eksport itu, import lebih daripada ekspor. Uh, rumusannya ialah Malaysia ialah net importer mm -hmm. iaitu pengimport bersih bukan pengeksport bersih minyak. Mm. Ini satu fakta baru yang diumum oleh Perdana Menteri semalam apabila kita campur-tolak import dan eksport uh, maka rupa rupanya hasil petroleum yang kita import itu melebihi. Apakah contohnya? Uh, kita eksport minyak yang dikeluarkan oleh Petronas itu kerana kualitinya bagus minyak untuk kapal terbang. Misal dan kita import minyak untuk kualiti yang tidak setinggi minyak kapal terbang untuk kereta, motosikal, lori, bas dan kenderaan-kenderaan yang menggunakan hmm. RON 95, RON 97 dan juga diesel. Itu kita import sebenarnya, ya. Okay? Uh, jadi Malaysia bukan pengeksport minyak macam negara OPEC itu pembetulan yang perlu dipahami dan apabila minyak menurun harga ini apa lagi yang kebaikan selain daripada berkerut muka kerajaan memikir hasil rakyat itu mendapat faedah dengan kos hidupnya yang berkurang semalam dianggarkan ada 3 bilion ringgit perbelanjaan tambahan oleh rakyat kerana penyusutan 30 sen dan 35 sen uh, harga minyak jadi uh, rakyat boleh berbelanja dengan pengurangan uh, kos minyak yang mereka guna seharian itu dari segi sudut yang positif uh, sikit sebanyak harga barang mula menurun berdasarkan dengan penurunan harga minyak saya dipahamkan oleh KPDNKK ada barangan-barangan tertentu di pasar-pasar tertentu dah mula menunjukkan penurunan harga ini adalah satu perkara yang positif dan baik Di kerana dia berkadaran dengan harga minyak yang masih belum turun itu pengguna rakyat mempunyai kuasa untuk memilih kuasa untuk memboikot dan kuasa untuk melapor di mana-mana kerana kita ada akta kawalan harga dan anti pencatutan keuntungan lebih 25% tidak dibenarkan di Malaysia berdasarkan akta itu boleh dipenjarakan kalau meletakkan harga berlebihan jadi campur tolak segalanya itu apa yang diumum oleh Perdana Menteri semalam memang mengesahkan bahawa ekonomi kita masih stabil rakyat tidak diberhentikan kerja gaji masih ada Kadar pengangguran terkawal Harga barang dan inflasi masih terkawal Kita masih boleh bergerak bebas Dalam persidangan ekonomi Yang masih vibrant dan, dan mantap Serta mampan di negara kita Ber, Beralih kepada penangguhan tarif uh, peningkatan Terhadap tarif elektrik ya Datuk yeah. Apakah kesan terhadap penangguhan tarif elektrik Yang sepatutnya dijadualkan pada Julai nanti Kepada komuniti perniagaan Datuk itu satu perkara yang bagus sekarang dia boleh mengurangkan kos ya uh, apabila kita nak adakan GST ni kita tidak mahu ada sebarang alasan-alasan lain kerana GST boleh mengurangkan 54% daripada senarai harga barang keperluan yang sebelum ini SST dikenakan sebanyak 10% selepas ini GST dikenakan 6% harga minyak um, yang uh, Uh, merudum juga akan menyebabkan kos kepada TNB uh, tidak terlalu tinggi oleh kerana itu mereka tidak ada keperluan untuk menaikkan tarif elektrik dan keputusan kerajaan untuk menangguhkan uh, kenaikan itu uh, adalah satu keputusan yang tepat. Baik, soalan terakhir saya Datuk yeah. ya. Bagaimana pula dengan seperti yang kita ketahui Perdana Menteri kita uh, Datuk Seri Najib Tun Razak akan ha. ke um, World Economic Forum ataupun ya. Forum Ekonomi Dunia di Davos Switzerland. Jadi ya. bagaimana dengan kehadiran Perdana Menteri ke Davos itu akan memberi pulangan kepada negara kita Malaysia? Uh, saya nampak hari ini ada sudah iklan uh, Malaysia sebagai uh, Malaysia Truly Asia, Malaysia sebagai pusat perniagaan dan Malaysia sebagai uh, pengurusi ASEAN ya. semua perkara itu akan menyebabkan uh, profil Malaysia di mata dunia meningkat uh, kita memerlukan uh, rakyat di luar sana membeli barangan ekspor buatan Malaysia uh, hubungan baik itu amat penting pada ketika yang sama kita juga memerlukan sektor pelancongan yang uh, lebih berkembang. Apabila Ringgit kita menyusut ataupun dolar Amerika uh, mengukuh dibanding ringgit, uh, maka rakyat di luar sana mempunyai ringgit yang lebih dibanding dengan wang mereka uh, dan Malaysia akan menjadi destinasi pelancongan yang menarik untuk mereka. Uh, dalam uh, perutusan khas malam, perdana menteri menumpukan tentang ekspor dan pelancongan selain daripada bantuan banjir. Dan apabila beliau pergi ke Davos dan bertemu dengan pemimpin-pemimpin dunia uh, dan ekonomi dunia, tentunya profil Malaysia akan meningkat. Uh, kita negara yang uh, moderate dan pada ketika yang sama kita juga adalah negara yang progresif. Baik, okay. terima kasih Datuk atas penjelasan yang diberikan oleh Datuk. Terima kasih. Dan diharapkan penjelasan yang diberikan oleh Datuk amalan itu dapat memberi gambaran-gambaran yang lebih jelas terhadap uh, mengenai penstrukturan semula bajet 2015. Sekian sahaja saya Alia Jasmine terus bersama Syuhami di studio 3. Baik Alia Jasmine yang sempat menerbual Dato' Ahmad Mazlan sebentar tadi dan kita ke laporan seterusnya. Dan pastinya pertusan yang amat berhormat Perdana Menteri semalam tentang persetujuan semula bajet 2015 mendapat pelbagai respon. Dan antaranya tuduhan pembangkang bahawa Malaysia kini berhadapan dengan krisis ekonomi adalah keterlaluan dan tidak bertanggungjawab. Tegas Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Dato' Sri Mustafa Muhammad pandangan mereka ini tidak berdasarkan fakta dan kajian yang mendalam. ketika ditemui media Malaysia di Davos Switzerland Datuk Sri Mustafa berkata asas ekonomi negara masih kukuh dan jauh berbeza berbanding krisis yang dihadapi Malaysia pada tahun 1997 1998 tahun 98 kita mata wang kita turun mendadak bunyi 5% hampir RM5 pengaliran wang begitu tinggi sekali khususnya ke Singapura kerana ada perbezaan kadar faedah antara Malaysia dengan dengan Singapura. Masih itu ramai rakyat Malaysia yang bawa wang keluar untuk menyimpan dalam bank-bank di Singapura khususnya ya. Pada masa itu bank uh, memberi penyaman uh, pertumbuhan terlalu tinggi untuk sektor hartanah. Rizab luar negara Malaysia juga berada pada paras yang tinggi melebihi 100 bilion dolar Amerika berbanding hanya beberapa bilion dolar sewaktu krisis 97 98 melanda. Kedudukan institusi perbankan tempatan juga ketika itu tidak begitu kukuh dengan peruntukan yang berlebihan diberikan kepada sektor tanah berbeza dengan keadaan ketika ini di mana Rizab Bank dan kadar kecairan tinggi. Justru, apa yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Najib Tun Razak semalam adalah realistik mengambil kira keadaan ekonomi global semasa. Pertumbuhan yang pelahan di rantau ASEAN bagaimanapun tidak menyejaskan keyakinan pelabur berhubung prospek masa depan mereka di rantau ini. Malaysia dan ASEAN secara amnya berpeluang mengukuhkan lagi ekonomi serantau apabila kajian oleh Standard Chartered menunjukkan ASEAN merupakan destinasi popular peniagaan untuk syarikat bersaiz sederhana. Kajian itu melibatkan 300 ketua pegawai eksekutif dan ketua pegawai keuangan syarikat dengan perolehan tahunan antara 30 juta dolar Amerika dan 100 juta dolar Amerika di empat pasaran standard charter di Asia, China, India, Indonesia dan Malaysia. Standard Chartered dalam satu kenyataan berkata kajian itu menunjukkan 78% responden yakin terhadap prospek pertumbuhan masing-masing. Syarikat saiz sederhana di Asia sangat yakin terhadap keupayaan mereka untuk berkembang seiring peluasan domestik dan terus mengenal pasti pasaran antarabangsa untuk meningkatkan lagi momentum. Malah syarikat dinamik terlibat turut merancang menambah pekerja dan meluaskan operasi ke pasaran baru dan menambah hasil masing-masing dalam tempoh 5 tahun akan datang. Sementara itu di Davos, Switzerland, pemimpin-pemimpin negara beserta pemimpin-pemimpin perniagaan global bertemu bagi menentukan potensi perkembangan ekonomi 2015 dalam Forum Ekonomi Dunia. Perdana Menteri Datuk Sri Najib Tun Razak antara pemimpin yang turut serta antara 2,500 pemimpin terpenting dunia dan perniagaan. Apabila ditanya berhubung gambaran ekonomi dunia daripada perspektif mereka, responden yang ditemui di sini menganggarkan yang pemilihannya akan mengambil masa sehingga 12 bulan dari sekarang. Manakala 17% pemimpin perniagaan menganggap forum ini amat mencabar dalam menentukan hala tujuh ekonomi semasa dan akan datang. IMF semalam menurunkan jangkaan perkembangan ekonomi dunia 2015-2016 berikutan kejatuhan harga minyak dunia. IMF turut menjangkakan prospek yang rendah dalam perkembangan keluaran dalam negara kasar, negara-negara seperti China, Rusia, uh, Eurozone dan Jepun. Dan saudara kita balik kepada laporan banjir. Banjir di Sarawak mencatat penurunan apabila hanya 5,688 penduduk terjejas banjir masih berada di 18 pusat pemindahan di seluruh negeri itu. Statistik daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia menyebut mereka yang terjejas melibatkan 422 keluarga Kuching masih lagi mencatat daerah tertinggi dengan 1,626 orang masih tinggal di pusat pemindahan sementara. Dan untuk mendapatkan perkembangan lanjut, kita bersama wartawan Fidaus Arasi di Kuching, Sarawak. Silakan. Terima kasih rakan tugas di Angkasa Puri. Jumlah sekolah yang ditutup akibat banjir di negeri Sarawak mencatatkan penurunan daripada 33 buah sekolah kepada 21 buah sekolah setakat ini. Bahagian Limbang mencatatkan jumlah tertinggi dengan 9 buah sekolah ditutup, diikuti lawas, 5 buah sekolah dan lundu, 2 buah sekolah. Manakala bahagian Kuching, Subis, Semarahan, Mukah dan Padawan masing-masingnya mencatatkan sebuah sekolah ditutup. Sementara itu, tinjauan ATM ke beberapa pusat pemindahan di Kuching mendapati kebanyakan penduduk masih belum pulang ke rumah masing-masing meskipun banjir sudah reda. Ini kerana kuatir air naik semula berikutan cuaca yang masih tidak menentu. Namun ada yang telah mula balik ke rumah untuk membersihkan rumah serta membuang perabot yang rosak akibat banjir di hari, hari. Yang laporan Fidaus dari Idris dari Kucing Sarawak dan kembali ke Angkasa Putih. Baik, terima kasih Fidaus. Umat Islam di Pahang yang kehilangan dokumen penting seperti sijil nikah, kad nikah, sijil cerai dan rujuk akibat banjir boleh membuat salinan semula di pejabat kadi daerah masing-masing. Ketua Pendaftar Nikah, Cerai dan Rujuk Jabatan Agama Islam Pahang, Jaib Muhammad Abdul Kahar Abdul Aziz memaklumkan salinan semula dokumen itu diberikan secara percuma. Bagaimanapun, permohonan itu berkuat kuasa 15 Januari ini hingga 15 Mac depan. Masa-masa banjir yang um, didapati hilang kad nikah dia ataupun sijil nikah, sijil cerai dan sijil rujuk, dia kena kembali kepada daerah ketika dia memohon kebenaran dan dia mendaftarkan perkahwinan. Bercakap dalam sidang media di Pejabat Jaib di Pekan Pahang, beliau menambah pemohon perlu membuat surat akuan sumpah di Pejabat Suranjaya Sumpah sebagai bukti sebelum mengisi borang permohonan di Pejabat Kadi daerah masing-masing. Sementara itu, Gabungan Pelajar Melayu Semenanjung GPMS Barat Daya Pulau Pinang bakal melancarkan misi bantuan dan sukarelawan membantu pelajar jas banjir di Kelantan. Sumbangan pasca banjir berkenaan turut digerakkan hasil wang sumbangan orang ramai. Ada buat tempat untuk kumpul, apa jabatan belia pun ada buat. So kita sebab duit yang kita infaksi, kita nak kita hantar sendiri. Kita nak bawa ahli-ahli kita seramai 40 ataupun 80 orang. Orang ramai yang ingin terus membantu dan menyumbang peralatan persekolahan boleh berbuat demikian di Jabatan Belia dan Sukan Negeri. Hari ini, GPMS Barat Daya Pulau Pinang terlibat dalam majlis penyampaian bantuan persekolahan kepada pelajar kurang berkemampuan di Sekolah Kebangsaan St. George, Balik Pulau. Penyampaian disempurnakan oleh Esko Belia Malaysia, Hassanul Amir Abdul Halid. Dan saudara makluman cuaca semasa kita ke Jabatan Meteorologi bersama Sari Mas Sulaiman untuk laporannya. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kita mulakan dengan melihat pada amaran hujan lebat peringkat jingga yang mana pada ketika ini masih lagi dikekalkan bagi negeri Sarawak melibatkan di sekitar bahagian Bintulu, Sibu, Sarike, Mukah dan juga di sekitar bahagian Betong, Aman, Samarahan dan juga Kuching yang mana keadaan hujan sekejap-sekejap kadang-kadang sederhana lebat dijangkakan akan putusan sehingga 22 Januari 2015. Sementara itu di kawasan perairan negara juga angin mahal masih lagi bertiup kencang dan Malaysia masih lagi mengekalkan amaran laut kategori ketiga di kawasan perairan Kondo sementara kategori kedua di kawasan perairan kucing, Reef Knot, Layang-Layang dan juga Palawan manakala kategori pertama pula di kawasan perairan Samui, Tioman, Bunguran, Reef South dan juga Labuan yang mana keadaan ini dijangkakan akan putusan sehingga 23 Januari 2015 dan sepanjang tempoh ini keadaan ini berbahaya bagi kesemua aktiviti perkapalan dan juga pantai termasuk menangkap ikan dan juga perkhidmatan perkhidmatan feri, begitu juga bagi pekerja di pelantar minyak. Untuk ramalan cuaca pada sebelah petang nanti pula dijangkakan hujan dan ribut petir, tertumpu di sekitar negeri Perak, Selangor, Kuala Lumpur dan juga Putrajaya, negeri Sembilan dan juga di kawasan pedalaman negeri Pahang, manakala lain-lain negeri dijangkakan keadaan cuaca cerah. Untuk negeri Sabah pula pada sebelah petang nanti dijangkakan hujan di satu dua tempat di sekitar bahagian Kudat, Pedalaman, Pantai Barat dan juga Labuan. Sementara ribut petir pula dijangkakan bagi bahagian Tawau. Di negeri Sarawak pula pada sepuluh petang nanti masih lagi dijangkakan hujan di hampir ke semua bahagian di negeri Sarawak. Sekian dulu info cuaca dari MAP Malaysia kembali ke Angkasa Puri. Jadi sebab sekian platform 3 petang terus ikuti semasa 4 petang dan National 5 untuk lebih banyak perincian berita saya Suhaimi Muhammad. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.